Assalamualaikum guys. Last video baru-baru ni aku review ini DeepCool LS720 AIO CPU cooler. Jadi of course lah, kebanyakan komponen showcase PC ni datang dari DeepCool. Even precision screwdriver yang aku pakai untuk build PC ni pun datang daripada DeepCool. Actually brand Xiaomi tapi dia collab dengan DeepCool. Jap, baru aku teringat ada satu lagi benda dari DeepCool yang aku tak pakai. Ni dia. Baju pun DeepCool. Nasib baik aku tak letak signboard kilang DeepCool dalam studio ni. Anyway, walaupun sekarang tengah mood ceria, kelakar dan sebagainya, aku nak tukar sikit, ubah sikit mood ni jadi sedih dan hiba. Sebab dalam dunia ni tak ada benda yang kekal guys. Semuanya pinjaman dan sementara. Jadi DeepCool dah call aku suruh hantar balik PC ni. Jadi video kali ni aku just nak buat ASMR, tapi kita buat rare sikit sebabnya bukan ASMR assemble PC tapi ASMR cabut PC seketul-seketul simpan balik dalam kotak. After the intro. Sebelum aku mulakan macam bunyi dia. Sebelum aku mulakan ASMR ni, mari aku share sedikit tentang spek PC ini. Prosesor dia menggunakan Intel i7 12700K, motherboard Asrock Z690 Taichi Razer Edition. Manakala grafik card adalah ZotacGaming RTX 2060. RAM pula adalah XPG Lancer DDR5 64GB, manakala storage XPG Spectrix S40G 512GB NVMe. And then power supply menggunakan DeepCool DQ850-M-V2L, manakala case menggunakan DeepCool CK560. Alright, telah tiba masanya. Put on your earphones, turn on the volume and enjoy the ride.
last but not least, yang ni pun kena hantar balik juga, oi. Ini. Aduh, macam mana lah terlepas pula. Kotak dia pun tak tahu kat mana. So, No. So guys, sekarang semua dah dibungkus dalam kotak, dalam plastik, dalam tisu, semua ada. Jadi mari kita punggah semua kotak-kotak ni masuk dalam kereta untuk dibawa pulang ke tempat asal dia. Bye-bye sayang. Apa sebab bye-bye? Aku yang kena drive.